Kak, Mama masak nih. Coba lah saya tengok. Sarah kenyang lagi lah, Mama. Tak nak lah makan. Masak apa? Sedap ke tu? Macam tak sedap je. Apalah Sarah ni? Walaupun kita dah kenyang, kita tetap kena jaga hati Mama kita. Ha, macam ni, senang je tau. Kita ambil sikit. Kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Kita makan. Lepas tu, kita cakaplah terima kasih. Ha, senang je kan? Kita kenalah jaga. Yang tu pun kita dah jaga hati Mama kita. So, nanti happylah Mama kita tu. Ingat tak kawan-kawan? Kita kena sentiasa jaga hati Mama dan Papa kita.